Allahumma salli ala Mustafa. بمقاصدنا على حبيبك خير وكيكم. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wala haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Rabbishrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli wasaddid lisani wahdi qalbi bihaqqi nabiyyika Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma aghnina bil ilmi wa zayyinna bil hilmi wa akrimna bit taqwa wa jammilna bil afiyah. Nawaina ta'alluma wa ta'lim wa tadhakkura wa tadhkir wa naf'a wal intifa' wal ifadata wal istifadah. Wal hath'a ala tamassuk bi kitabillahi wa sunnati rasulihi sallallahu alaihi wasallam. Wa du'a ila al-huda wa dalalah ala al-khayr ibtigha'a wajhillah mardatihi wa qurbihi wa thawabihi subhanahu wa ta'ala amin ya rabbal alamin. Wa qala kitab bidayatul mubtadi muka surat 7 bagi 5 daripada bawah. Wa qala syaikhul muallifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana Allahu bi'ulumihi wa bi'ulumikum وبعلوم مشايخنا في الدارين آمين يا رب العالمين. كتب غرام الشيخ صالح الراوي الجاوي رحمه الله تعالى فصل أي هذا فصل برمولا ini satu fasa. Jadi kita sudah selesai berkaitan dengan qadha hajat. Bila berkaitan dengan qadha hajat sudah selesai, maka kita bincang pula selepas kita dah qadha. Ketika kita qadha hajat tu adanya istinja. Maka didatangkan fasa seterusnya berkaitan dengan istinja. Iaitu istinja ni dia panggil sebagai al-khalasu minasyai. Bersih daripada sesuatu. Istinja tu. Nama lainnya ialah istitabah. Istitabah pula. Menuntut baik. Sebab apa? Sebab bila kita apa nama tu, kita istinjak tu, makna kita menuntutkan bahawasanya kita ni dalam keadaan bersih baik, sihat lepas keluar daripada tahi tu. Jadi kita pun bersihkan istitabah. Ataupun nama istijmar. Istijmar tu khusus untuk batu sahaja. Adapun istinjak dengan istitabah tu, tu boleh kena pada batu, boleh kena pada air. Sebab alat bersuci kita ni batu, alat bersuci kita tu air ataupun seumpama batu. Kita sebut seumpama batu kerana dia bukan memang batu saja dak. Dia kena dengan syarat-syarat dia, maka bolehlah istinjak dengan dia. Antaranya batu, kerana goliknya orang guna batu zaman dulu. Sekarang tak guna batu, guna tisu. Tisu yang cukup syarat boleh lah. Tisu yang tak cukup syarat tak boleh. Apa syarat dia akan datang. Jadi itu dalam bab istinjak yang kita akan bahas sekarang. Faslun. Pada menyatakan bersuci itu wajib daripada tiap-tiap yang keluar pada salah suatu
satu daripada dua jalan. Ha. Tiap-tiap yang keluar daripada salah satu daripada dua jalan. Jalan apa tu? Farah dan juga dubur lah. Tak ada lah jalan lain selain daripada farah dan dubur atas ghalibnya. Ha, beza keluar hak yang bukan, yang bukan ghalib, yang bukan adat ku perut ke apa ke, ha, tu tak bahas lah tu. Kita bahas hak ghalib dulu. Adatnya bila keluar suatu tu, dua benda ni yang di bawah tu ialah kubur dan dubur sahaja. Hai, kubur dan dubur sahaja. Jadi dia kata wajib bersuci. Ha, dia kata apa? Wajib, wajib bersuci. Wajib bersuci ni bila, bila yang keluar tu dia kata iaitu, iaitu tiap-tiap yang keluar tu yang basah. Ha, dia panggil kalau bahasa Arabnya mulawath. Ha, kullu kharijin mulawathin, setiap benda yang keluar yang basah, yang meluati, yang, yang apa panggil? Apa dia mulawath ni? Ha, yang basah lah, yang meluati lah, yang berlumur, ha, itu, itu mulawath, itu wajib basuh. Tapi kadang-kadang ada yang istinja ni sunat, iaitu sunatnya mana? Iaitu bila keluar suatu tu yang tidak mulawath, yang tidak berlumuran najis, kering dia panggil, tak basuh, kering keluar. Contoh apa dia? Keluar ulat. Keluar ulat kot dubur kita. Ulat tu basuh, tak basuh pun kering kan. Ha, sunat basuh. Ha, sunat istinjak lah mas. Sunat istinjak. Ha, tak main basuh tak basuh ni, sunat istinjak. Ataupun yang ketiganya ialah kadang-kadang istinjak itu haram, iaitu kita istinjak dengan menggunakan perkara yang dihormati syarak. Contohnya ambil Quran, wal'ayadzubillah, kita pun istinjak dengan Quran, kemudian haram. Hai. Ataupun kitab-kitab syarak, kitab Bidayatul Mubtadi, kita tak perhati yang mengarang, kita pun calik. Oh, apa dia tahu kitab-kitab ni kecil, ya. Dia pun ambil calik, aku beli link, ya. Haram, haram, sebab dia ilmu syarak. Kecuali kalau kitab-kitab yang panggil apa, tak ada, tak ada peredah ke, ataupun yang tidak dihormati, kitab-kitab yang berkaitan dengan sihir, ha, tu boleh lah, sebab tu bukan ilmu yang dihormati. Hai. Ha, tu kadang-kadang haram, kadang-kadang, kadang-kadang apa dia? Ha, tu dia panggil hukum tu berbeza-beza ikut keadaan. Ha. Kalau asal, asal, asal harus ada, harus. Asalnya harus dok istinjak, asalnya harus. Tapi harus tu bila mana? Bila sebelum masuk waktu haruslah istinjak. Tak wajib lagi. Yang wajibnya bila, bila kita nak sembahyang tu. Bila kita nak sembahyang tu kena sih, eh. Sebab syarat sah sembahyang suci daripada najis, kita tak istinjak lagi. Ha, wajib istinjak ketika itu bila kita nak sembahyang. Ataupun istinjak itu jadi wajib bila, bila bila takut kalau kita tak istinjak tu tersebar najis tu ke tempat lain. Ha, itu pun wajib istinjak. Ha, berak tahi kita tu meleleh ke paha kalau kita tak istinjak. Ha, wajib istinjak itu intisyarun najas. Tersebarnya ataupun terseleraknya najis tu, maka wajib untuk kita istinjak. Ha, okay. Ha, tapi dia sudah harus, harus boleh ada, iaitu istinjak sebelum masuk waktu. Tidak ada tuntutan apa-apa lagi yang untuk diistinjak, maka harus istinjak. Ha, eh. Tapi lebih baiknya kita berada dalam keadaan bersih. Ha, bukan makna harus tu makna oh tak apa, lepas ni aku, aku berok pukul 8, pukul 1 basuh. dia belajar hari ni harus. Oh itu. Ha, pukul 8 aku berok, pukul 1 aku basuh. Oh, tu eh. Oh, pagok gitu. Kita ngaji dalam-dalam untuk tahu, tahu hukum je, bukan nak beramal saja, bukan nak beramal kadang-kadang. Eh, hak beramal nak afdal, nak afdalnya ialah bersih suci dari diri daripada najis setiap masa. Ha, kita pun sinjoklah. Ditunggu hak wajib tu. Oh, eh. Mana tahu. Ha, tu. Itu najis dan tahi kita. Najis tahi ataupun tahi kencing nabi-nabi, rasul-rasul atas pandangan mu'tamad suci. Ha. Sebab itu ada sahabat Nabi SAW telan darah lah, apalah semua tu. Sebab apa? Tak najis ke? Tak najis ya? Sebab segala perkara-perkara lebihan-lebihan, darah ke, tahi ke, kencing ke, air mazi sekalipun, kalau ada, maka tidak najis. Ha, tu atas pandangan mu'tamad. Ha, tu dalam kitab Asy'ar al-Bijirmi al-Iqna. Baik. Jadi wajib bila, bila basuh, bila basuh lah.
Wajib bila? Iaitu bila basah. Kemudian bermula syarat dahulu, yakni sebelum daripada istinja, itu dua perkara. Ha. Ada syarat apa nama tu? Istinja tu dua perkara. Pertamanya Islam. Ha, dia kata syarat dahulu ini sebelum daripada istinja itu dua perkara. Pertamanya Islam. Ha, maka tiada wajib. Ha, dia kata syarat ni seolah kata syarat sah. Ha tu. Dia seolah kata syarat sah. Soalan dia, adakah orang kafir kalau basuh tak sah? Ha tu. Adakah orang kafir tak sah? Ha tu dia kata tu, maka tiada wajib atas kafir. Wajib pula tadi kata syarat. Ha tu. Dia hapus najis ni tak syarat Islam. Orang kafir pun boleh buat. Ha, contohnya kapek kita ni kena najis tahi anjing lah contoh eh. Dia pun pergi basuh. Dia ikut syarat kita 7 kali basuhan, salah satunya dengan air tanah. Air yang bercampur tanah. Ha, sah tak ada apa. Ha, sebab najis ni tidak perlu kepada niat cuci najis ni. Cuci najis tidak perlu pada niat. Beza dengan wuduk, beza dengan mandi. Ha, eh? Mandi hak wajib tu lah. Mandi wajib, mandi junuk tu. Hak tu perlu niat. Ha, maka tak sah orang kafir niat situ. Sebab orang kafir ni bukan ahli niat. Ya, panggil. Tidak ada keahlian niat. Beza dengan orang Islam. Jadi kalau orang kafir cuci najis apa? Hatta kalau kita orang manusia tak cuci najis pun tak apa. Mana tiba-tiba hujan. Hujan tu membersihkan kapek tadi yang kena najis. Boleh tak? Boleh. Sah. Ha, tu eh. Ha, sebab dia tidak perlu kepada fi'lul fa'il, perbuatan orang. Asalkan suci bersih sudah. Ha, tu eh. Ha, tapi sini kata wajib pula. Wajib pada, tak wajib atas orang kapek. Mana orang kapek tu kalau berak memang tak wajib atas dia pun, lantok dia lah. Ha, nak berumuran najis ke apa benda ke, dia dekat kapek dah. Ha, eh. Ha, tu. Jadi tuntutan wajib basuh najis ke orang kapir tak ada lah. Dengan air yang suci. Ha, basuh. Mana tadi? Atas kafir. Keduanya dengan air yang suci. Air yang suci lagi menyucikan. Hari kita dah bahas sebelumnya. Iaitu air tahirun mutahirun. Ha, iaitu air yang suci menyucikan. Air yang suci mana? Iaitu air yang kita boleh pegang tak payah basuh kalau kena. Contohnya air putih, air kolam, air milu, air kopi. Ha, tu suci pula kau. Tapi kau lagi yang menyucikan. Ha, bila kata yang menyucikan, keluarlah kopi tu. Kopi, teh, apa semua tu keluar. Anaknya air yang tidak bernajis. Dan juga tidak berubah dengan benda suci atau najis. Ha. Eh, tidak berubah dengan benda suci mana? Yang berubah dengan benda suci, teh, oh, kopi. Ha, tu berubah dengan benda suci. Berubah dengan benda najis mana? Bila kita letak air jatuh tahi cicak, ha, najis. Jatuh tahi anjing, ha, najis. Ataupun dia tu tak kena jatuh apa nama? Tak kena jatuh tahi ataupun jatuh tahi jadi mutan najis lah. Atau satu lagi air najis. Air najis tu memang out teruh lah. Air najis memang tidak boleh disucikan, yang boleh disucikan dua saja, air mustamal dan juga air mutan najis. Yang kita telah bahas lepas. Air mustakmal boleh jadi suci, menyucikan bila jadi dua kullah. Air mutanajis jadi suci, menyucikan kalau dengan cara kita tambah air ke atau kurangkan air ke, yang masih dua kullah, dia pun hilang bau, rasa, warna, suci. Tu air mutanajis yang kena najis. Adapun air najis, ha, tu tak ada apa tu. Selamat. Kosong-kosong, tak ada apa dah. Ha, itu tak boleh tu, kena najis habis. Jadi air itu mesti suci lagi menyucikan. Atau dengan batu yang suci juga. Mana kalau batu tu tak suci, tak boleh. Contohnya batu batu yang terkena tahi anjing. Satu benda saja yang kita boleh guna dalam, kalau batu tu ataupun kalau satu benda alat penyuci itu najis, iaitu ketika samak. Ad-dibar. Eh? Samak kulit. Samak kulit boleh dengan benda najis. Ha, boleh. Kalau benda tu tajam dan sebagainya lah. Eh, nak keluarkan sisa-sisa daripada kulit tu. Ha, dia tak syarat suci benda yang nak sucikan dia tu. Hatta najis pun boleh. Cumanya bila kita letak lomo dengan najis untuk menyucikan kulit tersebut, maka wajib basuh. Sebab dia dah terkena najis. Wajib basuh lah. Ha, tu dalam kitab Minhajus Salam. Ha, jadi kalau dia tu pakai pakaian tersebut, pakaian kulit,
kulit tu tanpa dia suci, tanpa dia basuh dulu, dalam keadaan dia guna alat yang yang najis, maka tak sah mayang dia. Kena sucikan dulu, kena bersih suci dulu. Kalau samak kita tu berunsurkan dengan benda-benda najis, boleh tak? Boleh, tak salah. Itu saja yang boleh. Tapi dalam bab istinja tak boleh. Bab istinja kena suci, menyucikan. Tidak boleh najis, tak boleh mutanajis, tak boleh. Lagi pula, atau pada barang keras. Pada barang keras. Keras ni jamid lah. Kerah-kerah ni jamid. Dia panggil jamidun. Kerah. Pejal. Itu. Jadi yang jamid, yang kerah ni, yang ni syarat dia, benda kerah ni, ni syarat dia, ni syarat nak jadi alat istinjak kita ni. Pertama, yang seterusnya ialah keras. Yang ni kerah ni dalam keadaan benda tu tidak basah. Batu tu tak basah. Walau batu tu basah habis. Batu tu dah lah kerah, kena kering. Sebab nak calik kot dubu lagi. Kalau tu kalau basah, lembab, jadi mutanajih, kena suci air. Dia kena kering, syarat dia. Tu dalam Asnal Matalib, Syarah Raudhut Talib. Dia kena jamid, kerah. Lagi pula, ya, lagi pula kasar. Kasar tu kesak lah. Kalau bahasa Arab, qali', kesak. Kesak ni, kesak lah. Apa-apa kesak. Jadi tisu kita tu kalau tak kesak, tak boleh. Kalau licin, tak boleh. Dia kena kesak. Sekira-kira kalau kita calik tu, melekat kat tempat tu. Tu kesak sungguh tu. Kita calik tu melekat dekat tempat yang kita letak tu. Dia tidak merebok dan sebagainya. Dia calik tu, lekat. Tu kesak. Dia tidak merebok. Hatta guna sutra sekalipun. Kalau ada sutra yang untuk khusus benda tu lah. Kalau ada sekalipun boleh, tak ada masalah. Sebab sutra ketika itu bukan untuk dipakai, tapi untuk diistinjak, tak ada masalah. Dia panggil menggunakan sutra ketika itu pada benda yang lekeh, maka tidak ada masalah. Ataupun dia istinjak tu guna batu yang kerah, yang kesat tadi, dia curi pada orang, sah juga. Curi itu haram, tapi dia guna benda tu, sah. Macam kita mayang ambil sejadah orang tanpa izin, hukum dia haram, tapi sah semayang. Begitu jugalah batu ataupun tempat-tempat yang mana kita calik dekat dinding. Dinding tu kesak contohnya. Dinding tu tak licin, dinding tu kesak, kita pun calik situ. Boleh. Walaupun dinding orang sekalipun, walaupun dinding rumah orang sekalipun, sah. Isinya sah, tapi haramlah. Sebab tu rumah orang. Kecuali kalau dapat izin, tu tak ada masalah lah. Ni mencalik. Batu kita kata bila masuk tandas tu cek air dulu. Tak ada air tu, boleh lah kita ambil apa-apa benda lain, tisu ke batu. Ni memang mancuk itu berak ke tu, tiba-tiba tak ada air. Baru tahu tu. Sudah ke nak calik kat mana? Dia mula cari dinding, orang masuk, kat mana dinding ada warna ni? Kok mana dinding ada warna ni? Warna kuku sat, putih sat, kuning pula. Allah. tapi sah tak? Sah, tak ada masalah. Tu kesat. Lepas tu yang lain. Kesat yang lain daripada makanan. Makanan ni dia panggil benda-benda yang muhtaram lah, benda-benda yang dihormati. Benda-benda yang dihormati. Benda-benda yang dihormati tidak boleh, tak sah untuk kita istinjak. Contohnya apa dia? Dalam kitab sebut kalau kita guna dinding masjid contohnya. Tadi dinding rumah orang. Dinding rumah orang tak apa, sah tapi haram. Tapi masjid tak sah dan haram. Sebab apa dinding? Sebab apa dinding masjid? Masjid tu muhtaram. Kalau rumah orang tak muhtaram, tapi benda tu kena minta izin lah. Tapi kalau masjid dia muhtaram, maka kalau dia calik situ tak sah, lagi pula haram. Tu dalam kitab Hasyiah Bijirmi sebut.
Hari dah mencari. Oh, mana surau? Ha. Tak sah, tak sah. Haram, haram. Dah dah haram, tak sah pula tu. Ha, jadi makanan tak boleh. Tulang tak boleh. Tulang makanan jin. Hai. Ha, kita dah kabur orang mengelap. Eh. Sa'ad bin Ubadah radhiyallahu taala anhu mati kena bunuh jin. Sebab apa? Sebab dia kencing kot lubang. Ha, tu. Kucing kat lubang. Lubang tu tempat jin. Jadi macam tu juga makanan jin pun tak boleh juga kita makan. Roti tak boleh sebab roti makanan manusia. Dah kalau dibakar, bakar sampai rentung gitu. Ha, bakar sampai rentung. Ha, maka ulama ada ulama sebut kalau bakar sampai rentung tu tak nampak roti ataupun tak nampak benda tu boleh makan, ha boleh. Ha, asalnya roti bakar tu sampai rentung. Sampai tak dimakan dah. Sampai tak dipanggil makanan, ha, maka itu boleh. Ha, tu kata Syekh Az-Ziyani radhiyallahu taala anhu. Ha, jadi benda-benda muhtaram. Jadi kalau kita ambil tulang, kita ambil gigi ke, kuku ke, tanduk ke, ha, tu seumpama tulang belaka tu, hak tu tak sah kalau kita istinja. Ha, walaupun hilang sekali pun. Ha, tu. Kemudian kata musannif rahimahullahu taala, dan lain daripada yang dihormati, apa-apalah yang lain-lain tu. Dan tiada ada baginya bagi batu tu basah. Ha, rutubah, lembab dan basah tak boleh. Sebab apa? Sehari dia panggil tak suci najis tempat tu. Dia panggil pindah najis pula. Pindah najis ke batu. Jadi bubuk ataupun kumpul kita tu tak habis daripada najis lagi. Masih lagi bernajis. Ha, tu. Jadi dia kena kering, kena kering. Jadi batu kering, batu najis tu memang basah lah. Ha, baru kita boleh suci kan. Ha. Dah kalau batu tu basah, jubur ataupun kubur tu basah juga, bertemu najis-najis habis, tak suci pas sudah. Ha, tu eh. Jadi syaratnya ialah dia tu tidak basah, kering. Bermula fardu istinja itu tiga perkara. Pertamanya menghilangkan warnanya, warna najis. Dan kedua menghilangkan rasanya, rasa najis. Dan ketiga menghilangkan baunya, bau najis. Senang cerita, menghilangkan sifat najis. Oh, senang kalau kata gitu. Oh, tu eh. Menghilangkan sifat najis. Ha tu. Jadi najis ni ada dua lah, satu ain, satu athar dalam bab istinja ni. Jadi istinja dengan batu kita nak menarik atau menghilangkan ain najis, tapi athar kesan najis tak hilang kalau dengan batu. Ha, kalau air, ain najis hilang, kesan najis pun hilang. Ha. Lepas tu timbul soalan pula, dah kalau kita tarik ataupun kita colek dengan batu ke, colek ke. Eh, dengan batu ke ataupun dengan tisu ke, ada kesan najis tu kita semayang, kena pakaian, sah ke tak? Sah. Ha. Buat apa sah dimaafkan? Kalau tak sah, buat apa sinjok itu? Tak ada faedah dia panggil, la faedah lahu. Tak ada faedah lah kalau syarak bolehkan istinja, tiba-tiba dalam bab semayang tak sah semayang sebab ada kesan najis. Tak ada faedah istinja gitu. Baik tak istinja pada awal. Ha, jadi kalau dalam bab athar najis dimaafkan. Kalau ain najis tu ada, ha, tu kena colek dengan batu lah ataupun seumpama batu untuk hilangkan. Batu kesan tu dimaafkan. Ha, tu. Tapi kalau air, kalau ada kesan najis lagi, tak dimaafkan. Sebab air itu dia pasien, dia menghilangkan ain najis dan juga kesan najis. Ha, dia kena hilangkan semua kalau air. Tapi kalau batu ataupun umpama batu, tak ada masalah. Ha, eh. Habis. Kemudian kata musannif, bermula syarat sah istinja itu empat perkara. Ha, syarat sah istinja itu empat perkara. Makna kalau tak ada salah satu ni tak sah lah. Tak sah dengan makna kalau kita semayang, semayang tak sah. Batu istinja tak dikira istinja. Itu maksud tidak sah istinja. Maknanya tidak dibilangkan sebagai istinja orang tu. Mana pertamanya mengembangkan duburnya seorang. Oh, kembang dubur. Apa kembang duduk? Duduklah. Oh, kalau kita berdiri tu tutup dubur tu. Jadi dia kembang ke mana? Dia duduk tu kembang lah. Jadi maknanya istinja tu kena buat kat duduk. Batu dalam perbahasan mana-mana
bab fiqh contohnya berkaitan dengan janda ataupun perempuan tu, dia kata wajib membasuh zahir faraj. Apa itu zahir faraj? Iaitu ketika seseorang itu duduk ketika istinja, maka zahir faraj itu wajib basuh. Ha, jadi istinja tu kena duduk lah, kena kembangkan benda yang patut kita basuh. Antaranya dubur lah. Ha, kalau kubul tu, kalau zakar tu mudah, duduk ke berdiri ke gitu ya. Kalau untuk laki, kalau perempuan kena duduk juga. Ha, kalau dubur hak tu laki ke perempuan, dua-dua kena duduk belakang tu. Ha. Kemudian kata mu'alih rahimahullahu ta'ala, keduanya menghilangkan lendirnya, lendir najis. Senang cerita, ain najis, keluar kencing ke tahik ke, ha, lendir-lendir tu, ha, kena hilangkan. Mana kalau tidak hilang, tak sah lagi istinja. Masih lagi kena guna batu, masih lagi kena guna umpama batu, ha, untuk menghilangkan dia. Ketiganya menghilangkan baunya, bau najis. Jadi bau ni, ha, kalau kita berasa bau lagi, ha, kena sucikan lagi, kena ambil batu lagi, kena ambil tisu lagi, sampai betul-betul bersih. Ha, tu. Keempatnya ialah mengenangkan duburnya seorang. Mengenang ni makna ialah meneran. Mengenang ni meneran. Siapa yang kena terang ni? Bagi orang yang penyakitnya, bagi orang yang penyakit, yang penyakitan kalau ikut gitu. Yang penyakitan ni ada, yang ada ni buasi. Buasi ke apa-apalah penyakit-penyakit berkaitan dengan dubur ni. Dubur tu tak zohi, dia kena terang sikit. Bagi zohi, jangan terang sangat. Terang sangat keluar usul, aku tak tahu. Bisnis di hospital gitu. Itu meneran. Kemudian bermula syarat, yakni syarat sah istinja dengan batu lho. Tadi secara umum ni batu, khusus. Bila kata batu, tak mesti batu, umpama batu pun jadi dah. Nak kata batu, taklah batu, umpama batu pun jadi dah. Contoh sekarang ni tisu. Apa dia syarat sah? Iaitu 6 syarat. Mana pertamanya? Pertama daripada 6, jangan ada najis yang hendak diistinjakkan itu. Jatuh tu. Tiba-tiba kedua. Iaitu jangan ada najis yang hendak diistinjakkan itu kering. Jangan ada kering. Kalau kering tak boleh, kena basuh dengan air kalau kering. Jadi syarat nak basuh dengan nak colek dengan batu ataupun umpama batu tu ialah mesti kering, jangan basuh. Mesti basuh, jangan kering. Kering tu kena basuh dengan air, ta'in dengan air, wajib basuh dengan air lah. Kalau kering, duduk biar lama, relax gitu, pak kecil duduk punya, apa nama, duduk ngelamun 10 minit, 20 minit, kering dah. Wajib basuh dengan air, tak boleh dah dengan tisu. Tisu ataupun batu tak boleh dah. Kecuali satu masalah, contohnya dia kecil, dia kecil, lepas tu dia biar pas sudah 10 minit kering. Lepas tu dia kencing lagi. Yang kencing kedua boleh tak disinjak? Boleh. Boleh disinjak? Boleh. Sebab apa? Sebab basah yang kedua. Walaupun hak pertama tu kering tak, tapi disebabkan yang tiba basah yang kedua, dia kencing kali kedua tu, tu boleh dia sapu dengan batu. Tak ada masalah. Tak ada masalah kalau dia tu seorang tu, kalau dia kencing dah, lepas tu dia kering. Lepas kering tu dia kencing lagi, boleh tak dia basah pun dengan batu? Boleh. Dia tidak kira hak kering nombor pertama, dia kira hak basah. Sekarang basah tak? Basah. Maka kenalah, boleh lah, tak ada masalah. Yang kita kata basapu ni ialah kencing. Tapi kalau kena darah keluar tu, darah ataupun nanah rubuh ataupun kubur tu, itu wajib dengan air. Itu wajib dengan air. Kalau keluar rubuh ataupun kubur tu darah ataupun nanah, tu wajib dengan air. Tak boleh dah dengan istinjakkan batu. Adapun kalau keluar tu air mazi ataupun air wadi, dia sama macam
kencing atas pandangan mu'tamad, boleh diistinja dengan batu. Kalau air wadi ataupun air mazi, maka boleh dia istinja dengan umpama batu macam kecil. Itu atas pandangan mu'tamad. Kemudian kata mu'alif rahimahullahu ta'ala, keduanya jangan ada najis itu berpindah daripada tempatnya tempat najis keluar. Jangan pindah sampailah keberok cirik, cirik sampai kena ke kaki. Kaki tu tak boleh sinjok lah tu. Nak colek dengan kertas, nak colek dengan apa, batu tak boleh, basuh dengan air. Yang terlebih tu, batu kalau keberok tu kena kawal. Kalau ciri habis ni pun tembok jamban tu, jamban pecah. Apa kuat kan? Ciri tu makan apa tau, pecah jamban. Satu jamban tahi dia. Sampai merecik habis pohlah, tumik lah. Tu tak boleh lah isinjok tu. Hak tu basuh air lah kaki tu, takkan isinjok juga. Ketiganya jangan ada kedatangan kepada tempat yang diistinjakkan itu najis yang lain. Tempat yang diistinjak tu apa dia? Tempat yang diistinjak tu ialah kubur dubur lah. Mana jangan ada kubur dan dubur tu didatangi oleh najis yang lain. Betul tak? Kedatangan kepada tempat najis yang lain. Najis yang lain. Najis yang lain tu sama ada najis tersebut ada di situ selepas kencing berak ataupun sebelum kencing berak sekalipun. Sebelum kencing berak dah ada dah darah contoh. Lepas tu kita pun berak, darah ada. Tak boleh. Dia sudah kedatangan najis ajnabi yang lain. Jadi sama ada najis itu selepas berak kencing ke atau sebelum berak kencing ke, tak boleh lah. Tu kata Syekh Al-Birmawi rahimahullahu ta'ala. Tak boleh. Sama ada benda yang tersebut keluar tu, ni dia kata najis. Kalau ikut kita asal bekahnya, tak kira najis. Sama ada benda tu suci ke, basah ke, kering sekalipun, dia tu kalau campur dengan apa, dengan kencing bekah, tak boleh dah isinya. Dengan batu, kena dengan air. Jadi tak syarat lah yang bercampur dengan dia tu najis. Benda asing yang lain, dia panggil ajnabi, benda asing. Mari tiba-tiba percikan air ke, mari tiba-tiba darah ke, itu najis. Kalau percikan air yang suci, mari tiba-tiba air kopi ke. Tak boleh dah istinjak, tak boleh istinjak dengan batu. Kena istinjak dengan air. Batu kalau tak ada air, air tak ada, tanah tak ada, macam mana nak semayang apa semua? Hormat waktu tu basuh bab lain tu. Tu semayang hormat waktu dia panggil, sampai sudah tak ada air, sampai nak keluar waktu dah, maka dia kena semayang juga. Semayang jaga dia, ikut dia lah. Nanti qada semula, lepas ada air basuh berak, qada sebalik. Ni tak ada, terpaksa. Kalau tak, tak semayang lah. Sudah cari tak ada air, tak ada batu pun semua tak ada. Semua kering kontak. Dia berada di satu tempat yang tidak ada air dan tidak ada batu dan tidak ada benda kesat yang lain. Semayang je. Lepas pada tu basuh berak kencing, qada semula. Tu semayang hormat waktu. Semayang hormat waktu ni banyak. Antaranya tadi itulah faqilut tahurain, iaitu tidak ada dua alat suci. Antaranya yang lain terkurung dekat suatu tempat sampai tak nak keluar nak semayang. Tergulung satu tempat, terikat. Terikat contoh kena colik. 3 hari duduk terikat situ, macam mana nak semayang? Semayang gitu. Lepas kena selamat hari, khutbah balik. Tu dia panggil semayang hormat waktu. Jadi hak ni pun kena tahu ni supaya apa? Supaya kita terdesak nanti, ni yang nak kena guna. Kita kena colik ke tiba-tiba. Orang kenal kita, dia colik kita. Tu tak semayang. Kena semayang. Semayang cara dia. Kemudian kata musanih kepada tempat habis. Keempat, jangan adalah lampau keluar najis itu daripada safhah, daripada qada hajab. Dia biasanya bila kata safhah ni, biasa kita safhah dubur. Ni safhah ni apa dia? Kalau kita sebut, man dhamma minal al-yaini
indal qiyami. Ma in dhamma, benda yang tercantum. Minal al-yaini, daripada dua punggung. Indal qiyami, ketika berdiri. Man dhamma minal al-yaini indal qiyami. Benda yang gabung, yang terhimpun antara dua punggung bila berdiri. Ha, jadi jangan lebih daripada hak tu sampai ke zuhir tu, ha, tak boleh ya. Jadi benda yang tangkuk ketika berdiri tu, ha, tu dia panggil panggil apa? Safhah dubur. Jadi makna yang tak, kalau yang kita berdiri tu tak kena tangkuk tu, makna kalau keluar najis daripada tu tak boleh sinjak dah. Hak tu kena basuh dengan air lah. Ha, jadi try berdiri, masing-masing try berdiri, tengok safhah dubur aku ni besar mana. Oh, pi berdiri balik rumah, pi ukur sendiri. Oh, makna sehari kalau al-najis kedua pada hak ni, ni kena basuh dengan air. Tak boleh, dah lagi sinjak batu. Haa, ni ha, time ni tak, kita tak nampak lagi. Time tak ada air, baru nampak. Macam dulu, oh, tak ada air itu. Oh, tapi tak pernah sinjak lagi. Haa, eh, jenuh ambil air. Sebulan tak ada air. Udiok, nak mandi tu, malas nak mandi. Mandi dua hari sekali je. Ha, muncul lelaki je tu. Ha, eh? Ha, tu safah dubu. Dan hasyafah pada qadar hajat. Hajat kecil. Ha, tak lebih daripada qadar hasyafah. Apa qadar hasyafah? Ma fawqal khitani. Ha, benda yang atas daripada khitan. Ha, khitan tu apa dia? Okay, hasyafah tu senang ceritanya ialah pala helmet lah. Pala helmet orang lelaki. Ha, ni. Pala helmet orang lelaki. Jadi kalau dia kena pada batang, ha, batang tak boleh, tak boleh sinjak batang, kena basuh. Ha, dia jangan lebih daripada hasyapah. Ma fauqal khitan. Jadi tempat hasyapah yang pala helmet itu sebenarnya dulu tu tempat khitan tu, tempat yang ada tu. Apa nama tu? Apa dia panggil? Tak ingat dah aku pun. Ha, kuluk tu. Ha, kuluk. Ha, tempat kuluk bila kita potong tu timbul hasyapah tu. Ha, hasyapah itulah ma fauqal khitan. Benda yang berada di atas khitan. Khitan tu yang kita dah potong tu, maka timbul lah kepala helmet tu yang sekarang tu. Ha, kalau lebih pada hak tu tak boleh. Kalau masih di situ boleh lagi. Ha, tu maksud dia. Kemudian kata Musanih rahimahullah, kelimanya jangan ada pada tempat yang diistinjakkan itu air. Ha, tempat istinjak tu kubur-dubur. Jangan ada air. Ataupun benda yang cair. Senang cerita, jangan basuh. Ha, habis cerita. Jangan basuh lah. Eh, batu pun tak boleh basuh. Benda tu pun tak boleh basuh. Hanya boleh basuh dengan najis je. Tempat tu hanya boleh basuh dengan najis je. Kemudian kita pun ambil batu yang kering kita cari. Ha, tu baru boleh. Tapi kalau tempat tu dah basuh, berok pula, tak boleh dah. Wajib guna air. Ataupun tempat tu kering, keluar najis, kita ambil batu yang basuh pun tak boleh juga. Tidak sah najis. Eh, tidak sah istinjak dia. Ha, bab tu kena belajar bab ni. Ni bab ni bila kita sakit baru tahu eh. Oh, sen. Misal tak mengaji tu. Eh? Tak tahu dah nak buat macam mana eh. Bila tak tahu lah waswas. Weh, aku semaya aku sah dah eh. Ha. Dia panggil lah kita ya anu talibin talbisul iblis, yang pertamanya ialah memberikan seseorang itu gambaran yang hebat dalam ibadat, bukannya ilmu. Kalau dia berasa ibadat lebih sedap daripada ilmu, tu talbisul iblis. Tu tipu daya setan. Ha, itulah kita yang anak talibin yang sebut. Jadi kalau aku syok ibadat, syok sungguh. Tapi pak ilmu malah aku. Ha, tu talbisul iblis. Eh, tipu daya setan. Ha, ibadat semangat dalam bab mengaji, malah aku. Ha, malah habis. Ha, tapi kalau pak ilmu semangat, ibadat pun semangat. Ha, tu bagus ya. Ha, jangan ilmu semangat, ibadat cerai pula. Hmm, jengok. Haa, tu talbisul iblis yang pertama. La'anatul talibin, boleh tengoklah kitab taharah. Ada lah, ada cerita buat tu. Kemudian kata Musanih rahimahullahu ta'ala, keenamnya hendaklah ada istinjak itu dengan tiga buah batu. Kita kata dah tak mesti batu. Apa-apa yang seperti umpama batu, asalkan dia tu kering, dia itu kesat, dia itu jamid, benda yang pejal. Ha, bukannya air dan sebagainya. Ha, bolehlah guna. Ha, tiga. Syaratnya tiga. Tak mesti tiga buah. Tiga penjuru pun boleh. Ha, tiga sudut pun boleh. Ha, eh. Iaitu dengan tiga kali sapu. Tiga kali sapu tu jikalau suci dengan sekali sekalipun. Wajib tiga juga. Walaupun sekali calik dah selesai. Tapi wajib tiga.
Ha, sebab apa tiga? Amrun ta'abudi, wallahu a'lam, tak tahu. Ha, serah ya. Itu kita turut sami'na wa ata'na sahaja. Jadi cara nak calik tiga kali. Yang pertamanya contoh ni dubur ni, ha, kita calik pertama gini, ha. Ikut arah jam ke, satu. Lepas tu ikut cara lawan arah jam pula, dua. Lepas tu baru cari pada atas bawah, ha, tiga. Ha, tu cara dia. Kami tonyoh itu je. Kau ada main tonyoh, ha, tonyoh. Bukan masak tonyoh-tonyoh. Dia nak cuci najih ni. Ha, macam cuci najih itu. Eh, istibrak apa semua dah, dah tunjuk dah istibrak tu benda apa. Ha, eh. Istibrak tu lagu mana? Untuk orang lelaki dan perempuan. Ha, sama juga dalam bak istinjak. Ha, dia basuhnya. Gini contoh dubur dia. Ha, dia kita calik ikut arah jam ke ataupun lawan jam yang pertama. Satu, satu round. Lepas tu yang kedua terbalik pula. Dua. Lepas tu yang lah calik beratas ke bawah. Ha. Bawah suci. Kalau tak suci lagi, tambah lagi batu sampai suci. Kalau yang sampai suci itu kena, kena ganjilkan sunat. Kalau dia dah ganjil dah, ha, tak payah tambah lagi lah. Bazir. Ha. Kemudian kata musannif rahimahullahu ta'ala, keempatnya suci mana tadi? Keduanya, sebab ke apa ni? Najih yang keempat habis, betul. Tiga sekali sapu je kalau suci. Kerana ditegahkan, jadi dilarangkan istinjak kurang daripada tiga batu. Ha, dilarang, kena tiga juga. Walaupun bersih dengan sekali sapu. Dan jika tiada suci dengan tiga buah batu, maka wajib menyucikan najis itu dengan batu yang lain hingga suci. Ha. Tiga batu, tiga sudut, tak bersih juga, ambil lagi. Tak bersih juga, ambil lagi. Kali ke seratus, tak bersih juga, ambil lagi. Ha. Sampai bersih. Dan sunat mengekali sapu dan meratakan sapu pada tempat keluar najis itu. Ha, eh. Ha, dia kata sunat mengekali sapu dan meratakan sapu pada tempat keluar najis itu. Ha, jadi kalau dia tu, kalau dia kurang contohnya, ha, dia sapu-sapu-sapu. Ha, ni biji, ha, ni batu yang ke-8. Eh, batu yang ke-8. Itulah batu yang ke-8. Maka sunat dia itu ambil satu biji lagi untuk ganjilkan. Kerana Allah Ta'ala suka benda ganjil. Dalam bab ibadat, Allah Ta'ala suka benda ganjil. Yang tengok ni witir, witir ganjil juga. Ha, eh. Ha, memang witir ganjil, ganjil. Tapi nak buat tu, Ramadan saja. Ha, eh. Jarang sangat-sangat. Sangat-sangat ultra sangat-sangat jarang. Bila? Bila buat witir tu luar Ramadan. Sangat-sangat jarang. Tak tahu sebab apa. Eh, ha, padahal tiga rakaat je senang. Tiga rakaat bukannya payah tu. Tiga rakaat, paling-paling tahiy satu rakaat, malah. Bila buat satu rakaat, no, tak nak tidur. Buat buat apa nama tu, mengiring. Ha, malah aku tidur je mayang. Mayang tidur, bukan tidur terlentang, oh, mengiring. Hai. Ha, dia kalau mampu tak boleh mayang terlentang, tak boleh, kena mengiring. Paling-paling tahiy pun mengiring saja. Terlentang tak sah dah kalau main sunat. Ha, hai. Tu pun mengiring, tu pun pandangan asah lah, pandangan mu'tamad lah. Kalau pandangan khilaf lagi, kata tak sah dah. Ha, eh. Habis, kemudian kata musannif rahimahullah subhanahu wa ta'ala, maka jika ketiadaan suatu syarat daripada yang tersebut itu, tatkala itu, tatkala kita nak istinjak, maka wajiblah istinjak dengan air. Ha, kalau tak ada salah satu yang kita bahas tadi, wajib dengan air lah. Ha, wajib dengan air. Lepas tu wajib dengan air. Lepas tu tiba-tiba tak ada air. Ha, tunggulah ada air. Pasal soal. Tunggu air. Ha, dah gana. Gitu. Bagaimana? Ha, eh? Tak ada air yang satu. Kita wajib basuh air. Tiba-tiba air tak ada. Ha, nampak? Macam mana? Tunggu bagi ada lah basuh. Ha, bila tak ada sangat sampai keluar waktu, ha, tu baru mari semayang hormat waktu dan sebagainya. Mayang lah ikut kodak. Nak bersih tak sah, nak bersih dengan najis tu, dengan batu tak sah. Kena wajib dengan air, air pula tak ada. Ha, dia panggil, apa nama tu, luput benda alat suci tu. Bila luput benda alat suci tu, sampai nak keluar waktu, ha, kita sebelum keluar waktu tu, semayang lah, mayang hormat batu. Batu sehari ada air semula, basuh, mayang balik. Itu ya. Ha, eh. Sama juga kalau semayang fardu
fardu di dalam kenderaan. Kerana ada orang jawab kata sembahyang fardu dalam kenderaan tak payah qada, silap tu. Tersilap jawab gamaknya. Sembahyang fardu dalam kenderaan tu wajib qada sebab dia mampu berdiri, mampu rukuk, mampu sujud tapi tidak sempurna. Maka aku kena qada, kena qada dalam minhajut talibin. Jadi kalau pernah-pernah dengar orang kata tak ada qada tu, tersilap tu. Buat gano. Habis. Kemudian kata musannif rahimahullah, bermula sunat istinja. Wallahu a'lam wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa salam. Jumpa pula insyaAllah selepas 10 Syawal. Tak ada lah ni. Minggu depan Ramadan dah, satu Ramadan dah. Kita balik-balik tu biasanya 10 Syawal kat atas baru ada lah. Jadi 11 Syawal ada sini dah. 11 Syawal kat atas tu, air kamis tu ada balik lah. Wallahu a'lam. Selamat berpuasa. Wallahu ta'ala ala wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa salam. A'udhu billahi minasyaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina Muhammadi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma zidna ilma wa razuqna فهما اللهم زدنا علما ورزقنا فهما اللهم زدنا علما ورزقنا فهما وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم الحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.